Ayam popcorn sambal manis, hidangan yang mudah tapi garanti sedap. Ketulan isi ayam yang bersalut tepung, digoreng rangup, kemudian disalut pula dengan kuah sambal yang pekat, pedas dan manis. Kalau sesiapa yang kat rumah tu bahagian isi ayam tak berapa nak laku, ha, boleh masak menu ni, confirm habis licin bila hidang. 3 ketul ayam bahagian dada, buang bahagian tulang. Kalau tak kisah, potong sekali dengan tulang pun tak apa. Potong kube kecil. Gaul dengan garam sikit dan serbuk kunyit. Gaul-gaul supaya sekata. Telur, kacau sikit dan gaul dengan isi ayam. Celup isi ayam dalam tepung jagung, sedikit demi sedikit supaya senang nak salut dan tak melekat. Boleh ganti tepung gandum kalau tak ada, tapi tekstur kalau guna tepung jagung lebih rangup daripada guna tepung gandum. Jadi kalau boleh, belilah tepung jagung tu simpan kat dapur. Senang bila nak masak. Bila dah habis salut, letak tepi dulu biar serap kering dan garam kunyit tu meresap kat isi ayam. Potong kasar bawang merah kecil, bawang putih dan halia. Ketepikan sebab nanti kita nak kisar. Bawang besar, setengah biji dah cukup. Tomato, hiris kasar. Cili padi, Cik Nong buang tangkai je. Memang ini kriteria penting masakan ni. Jangan hiris atau tumbuk cili padi. Siapa nak pedas lebih, kokaklah sendiri cili tu. Bahan hiris kasar tadi masuk dalam blender. Cili kisar patutnya masuk cili kering yang direbus. Tapi Cik Nong masuk cili kisar je terus. Air sikit, kisar halus. Ayam yang disalut tepung tadi, tabur sikit lagi tepung jagung dan gaul supaya tak melekat. Panaskan kuali. Minyak masak, lebih sikit minyak masak sebab kita nak goreng ayam. Bila dah panas, goreng sampai perang dan rangup. Ulanglah goreng sampai habis. Next, kita nak masak sambal untuk salutan ayam. Buang minyak sikit, serbuk-serbuk tepung goreng tu tak apa. Biar je, boleh pekatkan kuah nanti. Tumis bawang besar sampai lembut. Jangan sampai garing atau kering. Biar layu je dah cukup. Sebab bawang yang lembut tu akan bagi rasa manis bila kita masak dengan bahan kisar nanti. Bahan kisar halus. Masak sampai kering dan pecah minyak. Boleh tambah air beberapa kalilah sampai cili masak sempurna.
sos cili, kicap manis, air sikit supaya berkuah, gula. Okey, ni penting. Gula memang perlu letak lebih sebab gula akan bagi sambal rasa manis-manis pedas, dan bila bersalut ayam nanti akan jadi sticky, berkilat cantik je. Sos tiram sikit je, optional ya. Garam masuk sikit dulu tak apa, nanti kemudian boleh adjust lagi. Cili padi, tomato. Masak sampai pekat, kemudian last kali masukkan ayam popcorn atau ayam goreng tadi. Gaul sekata, api slow je pada waktu ni. Bila dah bersalut sekata semuanya, boleh tutup api. Okey, dah boleh siap hidang. Sekian dari Cik Nom buat kali ini. Selamat mencuba. Jumpa lagi pada resepi akan datang.